Okay, so alhamdulillah dah settle dah pemasangan stiker. Stiker simple je. Ha, ni stikernya dah siap pasang. Apa saja kita cari jaga duit, jadikan dia duit. Alright. Selamat. Peace. Yo. Okay, assalamualaikum. Saya dengan sepupu saya sekarang ni on the way nak ke kebun untuk kita tampal stiker, guys. Tampal stiker. Tak pernah kita cetak-cetak buat, tapi kali ni kita cuba buat. Zaman PKP ni macam-macam kena buat. So apa saja yang kita boleh buat, kita buat. So kita pun dah nak sampai lokasi. Kita nak tampal stiker untuk pos pakom, eh. Yeah. Untuk pos pakom, untuk lori lah. Okay, stay tune. Jadi kalau main sawit ni, dia sejuk. Dia tak panas. Ada orang tu suka main tak panas. Kalau sawit ni tak panas, mungkin tenaga lebih. Okay, so sekarang kita naik lori pula. Tadi naik Hilux, sekarang kita naik lori. Tak jaga tengok lah. Sadai yang satu lori ni hancur. Ni siapanya? Sama lah. Dah ada yang sadai ke? Oh, dah settle. Oh, pakai tangan tak payah scraper-scraper. Sabok. So, first kita kena sabungkan dulu. So, sebab ni kenderaan, eh. Takut ada pasir-pasir, kan. Okay, kalau dah tak ada rasa, semua clean, tak ada pasir, sebab kereta ni pun bau cat lori ni. Okay, lepas tu kita spray dekat stiker. Okay, lepas tu letak dan kita susun dengan dia. Adjust dia bagi ngam. Tu tampal. Dah macam nombor plate kereta, weh. Kan? Dia punya kilat tu macam nombor plate kereta. Boleh lah. Okay, good. Kita clear dia dah. Gam tepi tu. Clear nanti dia di gelembung kat sini. Sini. Tunjuk kamera. Oh, apa ingat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tiru asi ni, eh. Asi ni asi luar biasa. Orang pakai scraper, kita pakai jari dulu. Dek. Okay, tak nampak gelembung banyak, kan? Tak ada, ni cantik. Tak ada pasir. Memang pasir lah tadi. Orang kedai pun buat sama. Tak sama macam kedai lah. Orang kedai pun kalah. Sini juga. Jackpot pun dapat. Jackpot siap pasang. Siap pasang, siap semua. Padahal tak pernah buat pemasangan. Pasang kita buat lah. Lepas tu dah siap pasang. Awak kat tu. Orang kedai pun kalau tengok ni, Allah, tak ada cari makan. Kilat tu. Speaker ada shining. Dah kau minta bubur tu. Boleh nampak muka. Kau minta apa? Kau minta bubur laminate tu. Aku cakap, huh? Laminate? Tak pernah orang buat ke laminate? Tak apa. Janji puas hati. Baik, tak. Thank you.
Okey, so alhamdulillah dah settle dah pemasangan stiker. Okey, saya akan tunjuk macam mana keadaan stiker yang kita pasang. Stiker simple je. Okey, ni stikernya dah siap pasang. Okey. So tu jelah. Sedikit update untuk pekerjaan cetak-cetak hari ni, simple job. Apa saja kita cari je duit, jadikan dia duit. Alright, selamat, peace, yo.